So hari ni Syazwan nak share korang hari ni. Hello, what's up guys, welcome to my vlog. I'm Syazwan Evan. So hari ni Syazwan nak bawa korang, Syazwan pergi vaksin. Syazwan belum dapat vaksin lagi sebab Syazwan dah apply dekat Malaysia 3 tapi tak dapat lagi. Hari ni Syazwan call tadi, dia ajak Syazwan pergi. Kawan Syazwan dia ajak Syazwan pergi vaksin walk-in dekat Bangsa. So dengan cerita dapat Sinovac, so tak tahu betul ke tak. So Syazwan nak pergi tengok lah. So jom hari ni kita pergi vaksin. Kita balik lah kan. Rasa dia macam lengong-lengong sikit lah. Cuma tadi masa cucuk tu tak sakit pun. Dia macam biasa-biasa je. Hey guys, ramai gila guys kat belakang tengah beratur. Bapak ramai. So tadi Syazwan walk in je. So tadi pun kawan Syazwan yang bagi tahu pasal tempat ni. Tu lah. Thank you so much Hafiz sebab tolong recommend. Okay, what's up guys? So, kawan-kawan Syazwan cakap kau boleh makan Panadol kan? Tapi rasa macam tak nak makan lagi Panadol ke? Kalau rasa macam macam demam ke baru makan. Tapi so far tak ada rasa nak demam ke apa. Tapi tengoklah malam nanti macam mana. What are you doing? What's that? Itu kena jumpa. Okay guys, kita ada buah durian ke ni? Macam mana? Apanya kita dah ramakan buah durian. Hai. What's your name? What's your name? Ayam. Try sedap ke? Kau tak sedap? Susu sini. What? Susu. Oh, Pikachu! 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 Okay, Pikachu! Pikachu! Relax, okay? Today, aku all finish vaksin. Okay, so thank you, Mayam. Thank you, so bye-bye. Say bye-bye. I don't all invite. Say bye-bye. Bye. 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 Hey, don't close, don't. Bye. One day later, after a long sleep, badan lah duduk rumah. So, we need to do something lah kan. Jam pukul 8, 10 lagi. So, mulakan dari sini. Kita tutup situ, tak payah masuk pun. So, kita orang jogging kat luar ni. Sebenarnya, jogging ni sebab nak pakai badan. Sebab malam hangat.
So what's up guys, so Chazan baru je habis jogging dekat sana. Habis pusing kat sini semua, depan ni pun ada orang jual-jual. So far tak ada rasa demam ke apa ke. Rasa macam bertambah sihat dia ke, tak ada pun rasa sakit ke. So yeah. So guys, so hari ni Chazwan nak beritahu korang siapa-siapa yang nak beli ITG One Coffee ni daripada Malayboy, korang boleh pergi Instagram search malayboy.karti, ok? Boleh dapatkan air kopi ni. Ok, kat sini saya punya Instagram gambar saya cucuk sulam. Ni video. Saya bagi malam. Thank you Amir sebab dia bagi saya kopi TJ Cafe ni. Yang ni flavor cafe golden caramel. Okay, kalau korang nak beli, korang boleh DM dia lah. Alright. Okay, so hey guys, so hari ni hari kedua setelah kena cucuk vaksin. So far okey je, tak ada rasa sakit, tak ada demam ke apa ke. Lain orang lain dah rasa dia kan. Ini Chazwan dengan Mak Chazwan nak pergi cucu besi untuk mak pula. Habis dah cucuk vaksin Mama. Mama dapat vaksin apa tadi? Pfizer. Okey. So itulah dia. So far Chazwan okey je. So nanti kita tengok lah macam ni. Ada sakit ke. Tapi Chazwan rasa Chazwan dah okey dah lah. So senang sikit lah kalau ada vaksin ni. Rasanya dah boleh hilang gara, senang sikit lah. Tak ada rasa susah kan. Alright. Okay guys. Bye.